Nama saya Baci bin Abu Bakar. Saya memerlukan perkhidmatan Crown Ace untuk membawa barang dan juga kereta ke Malaysia kerana saya telah habis belajar di University of Leeds. Jadi saya dapati perkhidmatan yang diberikan oleh Crown Ace adalah merupakan satu perkhidmatan yang cekap dan juga efficient. So dari segi documentation, dari segi ketepatan waktu, dari segi pengurusan. Jadi saya kerana sebelum ni banyak perkhidmatan-perkhidmatan lain yang saya telah perhatikan, tapi saya dapati bahawa Crown Ace adalah yang terbaik di antara yang lain-lain. So saya ingin mencadangkan kepada pelanggan-pelanggan yang ingin bawa, especially pelajar-pelajar yang ingin membawa kenderaan atau barang-barang pulang ke Malaysia atau ke mana juga, boleh menggunakan perkhidmatan Crown Ace kerana ia sebagaimana yang saya nyatakan tadi amat mudah, dan kita cuma perlu tidak perlu memerlukan kita memikirkan banyak, padahal kita perlu banyak fikir barang-barang nak diangkat semua. Jadi semuanya diselesaikan dengan begitu baik oleh pihak Crown Ace. Jadi akhir sekali saya memang mensuggestkan ataupun mencadangkan kepada rakan-rakan sekalian, pilihlah Crown Ace berbanding dengan perkhidmatan yang lain. Sekian, terima kasih.